Assalamualaikum dan selamat pagi. Pada hari ini kita akan membicarakan sedikit berkenaan dengan leadership dan team working. Diharapkan pelajar UTM selepas graduan daripada UTM dan kalau boleh bermula daripada hari ini, diharapkan dapat memiliki sedikit, sekurang-kurangnya sedikit ciri-ciri seorang ketua yang baik, dan sekiranya tidak mampu untuk menjadi ketua, diharapkan agar pelajar UTM dapatlah menjadi ahli persatuan yang baik. Persatuan di sini membawa maksud ahli di dalam mana-mana kumpulan yang kita sertai, dan kita mampu untuk menjayakan kerja-kerja team working dengan lebih baik. So hari ini kita akan melihat slide yang telah disediakan oleh Dr. Halimah Muhammad Yusof berkenaan dengan leadership dan team working. Bagi mereka yang beragama Islam, haruslah diingat bahawa ada satu hadis daripada Ibnu Umar, daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda, "Ketahuilah setiap daripada kamu adalah pemimpin dan setiap daripada kamu akan diminta pertanggungjawaban terhadap apa yang dipimpin. Seorang raja adalah pemimpin bagi rakyatnya dan dia akan diminta pertanggungjawaban terhadap yang dipimpin. Seorang suami adalah pemimpin bagi anggota keluarganya dan dia akan diminta pertanggungjawaban terhadap mereka. Seorang isteri adalah pemimpin bagi rumah tangga, suami dan anak-anaknya dan akan diminta pertanggungjawaban terhadap yang dipimpin. Seorang hamba adalah pemimpin bagi harta tuannya dan dia juga akan diminta pertanggungjawaban terhadap apa yang dipimpinnya. Ketahuilah setiap kamu adalah pemimpin dan setiap kamu akan diminta pertanggungjawaban atas apa yang kamu pimpin." Oleh itu, bagi mereka yang beragama Islam, percayalah bahawa setiap apa yang kita lakukan akan disoal, akan dihitung, akan dihisap di kemudian hari. Oleh itu, marilah kita sama-sama melakukan yang terbaik mengikut landasan Al-Quran dan As-Sunnah. Walaupun kita tidak dinobatkan menjadi pemimpin secara rasmi di muka bumi, ketahuilah bahawa kita sekurang-kurangnya adalah seorang pemimpin bagi diri kita sendiri. Kita yang akan menentukan sama ada kita perlu untuk berbuat sesuatu atau tidak, kita perlu untuk menyebarkan mesej atau tidak, kita perlu untuk mengumpat seseorang atau tidak dan sebagainya. Jadi percayalah bahawa setiap apa yang kita buat, kita akan dipertanggungjawabkan. Oleh itu sesuailah dengan hadis ini yang mengatakan bahawa setiap kamu adalah pemimpin. Jadi pada hari ini kita akan mempelajari sedikit sebanyak berkenaan dengan leadership dan team working. Dan berdasarkan silibus yang telah diberi, di akhir kursus ini diharapkan para pelajar dapat menunjukkan sikap profesional di dalam mengharungi kehidupan sebagai seorang ketua dan juga kehidupan sebagai pihak yang menerima perintah dan pihak yang perlu menjalankan sesuatu yang disuruh oleh ketua dan bekerja sama ada secara sendirian ataupun di dalam kumpulan. Ada pepatah yang mengatakan, "The best of all leaders is the one who helps people so that eventually they don't need him. Then comes the one they love and admire. Then comes the one they fear. The worst is the one who lets people push him around. Where there is no trust, people will act in bad faith. The best leader doesn't say much, but what he says carries weight. When he is finished with his work, the people say it's happened naturally." Ini adalah pepatah yang dikatakan oleh Lao Tzu 550 before Christ. Jadi di sini kita cuba ingin melihat beberapa falsafah berkenaan dengan apa itu leadership, what is leadership. Secara takrifannya bolehlah kita katakan leadership is a process whereby an individual influences a group of individuals to achieve a common goal. Ini adalah takrifan leadership yang diperkatakan oleh North House 2013.
Walaupun begitu, saya yakin semua pelajar mempunyai takrifan sendiri berkenaan dengan leadership. Sekurang-kurangnya mereka mengetahui bahawa leadership adalah seseorang yang harus dipatuhi kerana mereka adalah orang yang dipertanggungjawabkan untuk mengajak kita ke satu jalan yang benar ataupun menuju kepada satu common goal. Zaman kini kita ada berlaku perbahasan, maknanya sama ada kita adakah manager adalah leader atau leader adalah manager dan sebagainya. Oleh itu, berdasarkan slide ini dikatakan manager merupakan seseorang yang fokus on things, do things right, plan something, organize something, direct and control the movement to make sure that we are focused on things and we do things right again. But leaders adalah orang yang fokus on people, do the right thing, inspire, influence people, motivate people, and build group. And then build group means leaders focus to each people to make sure that they do the right things. Jadi walaupun ada sedikit perbezaan di antara manager dan leaders, pada saya bolehlah kita menggunakan falsafah yang mudah. Manager ialah orang yang manage sesuatu grup. Selalunya memang kita fokus kepada satu grup yang agak kecil untuk manage. Dan leaders adalah seseorang yang berdiri di hadapan, membuka ruang untuk semua kumpulan-kumpulan kecil tadi yang diketuai oleh managers atau sebagainya untuk bergerak dengan lebih maju. Kemudian ada beberapa persoalan berkenaan dengan who are leaders, what leaders know, what leaders do. Dan ini adalah habits dan quality yang kita harapkan ada pada a true leader. Pertama, ia perlulah knowledgeable, professional dalam kerja yang dilakukan, dia delegates the task, decisiveness, high emotional intelligence, positive mental attitude, self-confidence and self-reliance, and challenge people to think. Dan semua sekali yang kita bacakan di sini, banyak lagi mungkin yang boleh kita keluarkan, tetapi bolehlah kita membuat kesimpulan bahawa seorang ketua yang baik adalah seorang ketua yang mengambil berat tentang masalah anak buahnya, mendengar rintihan anak buahnya dan sebagainya. So itulah yang paling penting bagi seorang leader, tidak hanya mementingkan goal yang kita cari, tetapi kita sama-sama berusaha ke arah menjayakan sesuatu matlamat tanpa ada pihak ataupun tanpa ada anak buah kita yang merasa terpinggir dengan kejayaan tersebut. Dan ini adalah pelbagai inner habits lagi yang boleh kita lihat, antaranya honesty and integrity, communicative effectively, make others feel safe to speak up, measure and reward performance, provide continuous feedback, properly allocate and deploy talents, inspire others, lead by example, willingness to change and consider new opportunities, creativity in searching for new solutions, faithfulness, mercifulness, empathy and fairness, persistence and determination in challenging situations. Leadership style, kita kata banyak style leadership, antaranya ialah autocratic, control over all decision, takes very little input from team members, use people to reach goal, or democratic, encourage group to discuss, ideas are exchanged freely, fair in giving praise and criticism. And participate leadership, we work together. And laissez-faire, passive attitude, offers help only when asked, no pressure toward achievement. Or transactional, use reward and punishment, monitor people to see that they do the expected, maintain status quo. Or transformational leader that have visionary, challenge team to do exceptional things, capable of charting new courses for their organization. Charismatic, powerful set image of self or self-confidence,
good communicator, inspire others, situational ethical leadership. So kita pergi kepada leadership and ethics. Dia adalah something that we has to do with that leaders do and who leaders are. It is concerned with the nature of the leader's behavior and their betweenness. The choice leader make and how they respond in a particular circumstances are informed and directed by their ethics. Ethics is knowing the difference between what you have a right to do and what is right to do. A quote from Porter Stewart. Leadership ethics work for the success of the entire group, not for yourself. Know that power is given by the members and can be taken away. Everybody is important and no one should be deemed. Dishonest and unethical influence tactic. So we have the ethical continuum here. Yang ini kita kata bluntly unethical. This is slightly unethical. So for example, we have a deliberate mischievous, gentle manipulation of people and situation, undue pressure, debasement, ingratiation, joking and kidding, upward appeal, and so on and so forth. Teamwork adalah sesuatu perkara yang penting dalam kehidupan kita. Kita perlu menjalankan kerja. Ada kalanya sendirian, ada kalanya secara bersama-sama. Dan bagi mereka yang beragama Islam, saya rasa telah nampak perkara ini. Ada contohnya solat 5 waktu, kita dibenarkan untuk bersolat sendirian, tapi digalakkan untuk bersolat berjamaah dengan pahala yang berkali ganda dan sebagainya. Tetapi kalau solat Jumaat, kita kata diwajibkan bagi kita untuk solat berjamaah. Teamwork. Kita wajib, kita tak boleh nak sembahyang seorang diri, solat Jumaah. Dan pelbagai perkara lagi. Teamwork is the combined action of a group of people, especially when effective and efficient. Jadi tujuan untuk kita membuat sesuatu dalam teamwork adalah untuk mendapat sesuatu yang lebih baik hasilnya, lebih efektif, lebih efisien dan sebagainya. So what is a good teamwork? When a group of people work together cohesively towards a common goal, creating a positive working atmosphere and supporting each other to combine individual strength to enhance team performance. So tips for a good teamwork. So first might be think about your team first. Supportive and care for each other. Never underestimate your team member. Cooperate and contribute. Not criticizing, bad-mouthing team member. Respectful of other team member. Teamwork, a boat doesn't go forward if each one is rowing their own way. So saya rasa awak boleh faham pepatah moden ini. So ada mereka yang mengatakan when I is replaced by we, even illness become wellness. And then this is a few characteristics of a disruptive team member, which is something like aggressive, gossiping, negativity, dominating, irresponsible, self-centered, withdrawn, jealousy, and so on and so forth. Successful people build each other up. They motivate, inspire, and push each other. Unsuccessful people just hate, blame, and complain. A lot of problems in the world would disappear if we talk to each other instead of talk about each other. If you cannot be positive, then at least be quiet. Dan untuk kesimpulan kuliah pagi ini, kita boleh katakan bahawa yang penting bahawa kita satu ketika ataupun sepanjang masa sebenarnya kita adalah pemimpin, bersesuaian dengan hadis yang pertama yang kita bacakan tadi, bahawa setiap kamu adalah pemimpin, kamu akan ditanya tentang apa yang kamu pimpin. Sekurang-kurangnya kita adalah pemimpin terhadap diri kita sendiri. Kita akan ditanya setiap gerak geri kita.
Apakah tuduhan kita terhadap orang lain, apakah WhatsApp kita terhadap orang lain, apakah kata-kata kita mempunyai niat yang tersembunyi atau tidak, dan sebagainya. Oleh itu, jadilah sekurang-kurangnya ketua kepada diri kita, ketua yang baik untuk diri kita, yang mencari keharmonian hidup bersama, tidak menyusahkan orang-orang di sekeliling, tidak menyusahkan ramai pihak dan sebagainya. Sama-sama kita berusaha ke arah menuju satu kejayaan, sekurang-kurangnya untuk mencapai kehidupan yang lebih baik untuk diri kita sendiri, untuk keluarga kita, rakan-rakan dan keseluruhan masyarakat di Malaysia khususnya.